Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Majlis mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan ke pertandingan awal Win Orchestra Sekolah Berasrama Penuh ke-18 2016. Majlis memperkenalkan Ketua Hakim iaitu Yang Berbahagia Datuk Haji Mohzani Ismail, Pengarah Bahagian Perkhidmatan Muzik RTM. Finalis membuat persembahan ke pertandingan di 18th Finale Win Orchestra
pada 6 hari bulan Ogos 2016 di Dekta UKM jam 2 petang, Sekolah Menengah Sains Macang. Yang kedua, Sekolah Dato' Abdul Razak. Sekolah yang ketiga, The Malay College Kuala Kangsar. Yang keempat, Sekolah Sultan Alam Shah. Dan yang kelima, Sekolah Menengah Sains Selangor. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih. Sebelum majlis melabuhkan tirai, kami dari Sekolah Menengah Sains Banting mewakili semua jawatankuasa pertandingan menyusun 10 jari memohon ribuan kemaafan andai majlis yang kami kendalikan pada hari ini ada cacat celanya dan juga sekiranya kami terkasar bahasa, tersasar bicara. Pihak majlis sekali lagi merakamkan jutaan terima kasih kepada tetamu kehormat dan hadirin hadirat sekalian yang telah sudi memeriahkan majlis pada hari ini. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Thank you.